Hello guys, hari ni aku akan ajak hampa cara nak buat bihun sup yang betul-betul style utara. Betul-betul terpaling autentik, betul-betul terpaling Kedah. Daripada dia punya sambal, dia punya sampah sarap, dia punya daging-daging, dia punya bihun kuning, dia punya sup, semua kita ajak. Hampa tengok satu video ni je, mustahil fail. Okey, jom kita mula. First, untuk buat sup yang terpaling sedap, hampa perlukan tulang, daging tetel ataupun daging nombor 2. Jangan duk pakai daging batang pinang lah, rugi. Sebab nombor 1 sebab dia mahal dan nombor 2 nanti dia hancur lah masak lama-lama. Bahagian lah adalah bahagian daging special. Bahagian-bahagian special tu macam perut, usus, lidah. In this case yang aku pakai wak keting. Selain tu kita perlukan bahan-bahan tumis macam bawang putih. Kita akan pakai dalam setengah biji. Bawang putih tak mahu kupang, tak apa, tapi janji apa basuh. Selain tu kita perlukan sebiji bawang. Bawang ni aku dah potong nipis-nipis sebab kita nak goreng sehari. Bahan next adalah halia. Kita akan pakai dalam 4 ke 5 inci. Untuk buat sup ni kita perlu tumbuk-tumbuk dia sikit untuk dia release dia punya aroma. Sekejap yang patutnya pula boleh dia nak potong saja, tak mahu ketuk. Oh ketuk lah ikut. Bawang putih tu pun nampak ketuk sekali sebab dia lagi sedap. Tak ada pasal pun boleh je potong, tapi sajalah senang. Untuk dia punya rempah ratus, kita akan pakai rempah pak beradik. Banyak mana rempah pak beradik tu, ha banyak ni. Tak, kalau rempah malas kira satu-satu tak apa lah, nanti aku tulis kat caption. Anyway, panaskan minyak tapi jangan banyak sangat sebab kita punya daging tu pun banyak dah minyak. Bukan minyak actually, lemak. Tapi tetaplah kena waspada. Tumis bahan-bahan yang perlu dia tumis. Kita akan masak bahan-bahan ni sampai agak-agak naik bau, agak-agak garing. Aku tak tahu berguna ke dah instruction tu sebab kalau hampa tak tahu garing tu macam mana, hampa memang aku tak tahu nak buat apa dah. Goreng-goreng pusing sikit, lepas tu kita masukkan kita punya daging nombor 2 dan urat keting. Kalau hampa ada periuk besar sikit, boleh jadi masak dalam periuk, tapi itulah, kecil. Ni tulang tak muat eh. Tapi tak apa, semua benda ada penyelesaian, so aku masukkan semua benda ni dalam pressure cooker. Oh ya, oh ya, sebelum tu aku masukkan dululah tulang. Sebab kita nak ekstrak hati daripada tulang tu. Ataupun kita panggil broth. Broth tu yang menyebabkan kita punya sup tu legit rasa lembu. Tak percaya hampa try buat sup tanpa tulang. Lepas tu hampa bandingkan lah dengan sup yang ada tulang. Rasa ada macam mana. Okay, kita tahu benda-benda yang kita masak tadi. Lepas tu kita akan masukkan perancah hilal. Benda ni sangat-sangat spesifik. Sebab kalau tak ada benda ni memang tak jadi hampa punya sup tau. Banyak je lah ni perancah hilal ni dijual kat market, supermarket. Tapi kalau hampa dah tak tahu, dah habis akai nak pergi beli kat mana, check link kat bawah. Lepas tu aku tambah garam sikit bagi cukup syarat saja. Nanti kalau tak masih hampa boleh tambah garam lepas dah habis masak. Lepas tu tambah yang secukupnya. Tapi janganlah cukup-cukup, bagi lebih sikit sebab kita nak makan kuah dah, bukan nak makan daging saja. Lepas tu hampa masak lah ikut preset pressure cooker hampa. Tapi kalau hampa pakai periuk, hampa kena renih dalam 2-3 jam juga nak bagi semua benda-benda dalam tu lembut. Sebab tu lah aku suka pressure cooker ni. Anyway, kat sini aku dah buat kesilapan sikit. Sebab aku patutnya masak keting tu 2 kali. Sebab keting tu dah rasa keras lagi. So aku masak keting tu dengan tulang sekali lagi. Dan daging nombor 2 tu aku asingkan dulu. Also tadi aku ada buang minyak kat atas sup tu sebab dia terlalu berlemak. Siapa je nak makan lemak-lemak atas tu? Hey, kolesterol. Okey, dan ni masukkan sedikit je gula. Lepas tu sedikit daun sup. Patah-patahkan pakai tangan je, tak payah duk potong-potong apa. Buang masa, kacau-kacau dia sikit. Lepas tu kita akan biar je lah sampai kita nak makan. Kalau macam aku, aku letak dalam mok keep warm. Mudah, kot-kot lah sekejap nak ratah-ratah ke. Okey. Next, untuk dia punya sampah sarap, kita akan goreng lobak masin. Untuk sup utara memang wajib ada lobak masin. Memang dia tak ada kompromi. Memang kena ada sebab kita nak bagi dia rasa crunchy-crunchy masin-masin lobak masin ni. Tolonglah, please lah. Mesti kena ada. Kalau tak tahu nak cari kat mana, apa boleh chat link kat bawah. Cira. Kalau hampa biasa makan bihun sup utara dengan sambal kicap, ada satu lagi sos yang sangat-sangat underrated. Aku tak tahu nama betul dia berada, tapi aku panggil sos cabai aja. Setiap mak-mak dan kedai-kedai ada resipi-resipi yang berbeza, ada mazhab-mazhab yang lain-lain. Tapi untuk resipi aku ini, aku just pakai cili giling, sos cili dan sos tiram, dan ia akan dikacau sampai pekat. Tu je, tak perlu resipi gila-gila. Okay, next one kita berbalik kepada sampah sarap balik. Tapi dia bukan sampah sarap yang sampah lah, dia garnish yang sampah, jangan lori sangat. Daun sup tu kita akan potong kecil-kecil, halui-halui. Bagi dia boleh sprinkle sudahlah, kalau hampa potong panjang-panjang takut orang tak boleh makan. Satu lagi, daun sup ni hampa jangan duk tukar dengan daun tumbak. Tak jadi, tak jadi. Rasa dia memang totally lain walaupun rupa dia lebih kurang sama. Letak dalam pinggan hidang. Lepas tu kita akan potong cabai. Cabai ni kita akan potong serong. Ataupun dalam bahasa Inggeris diagonal. Diagonal. Aku tak pernah faham kenapa mereka tak cakap benda yang sama dengan apa yang mereka ajar. Mungkin sebab mereka nak cipta pertandingan spelling bee. Cakap lain, ya jauh lain apa.
Anyway, kita punya lobak masin tu kita akan potong dari kecil-kecil bagi boleh sprinkle, letak dalam pinggan secara berhemah. At least aku try. Lepas tu, the best part, kita akan keluarkan lauk-lauk kita daripada pressure cooker. Ui, kalau kau tengok wakting ni depan-depan memang ush, tender. Dia lembut, mengancam tu eh. Keluarkan semua daging-daging ada kecuali tulang lah. Siapa nak potong tulang? Tapi kalau tulang dia buang, apa kena buat keluar cepat-cepat simpan. Itu memang jadi rebutan. Daging-daging ni kita akan potong menjadi saiz gigitan ataupun bite size. Tapi kebanyakan daging ni dah lembut. Kalau kau potong tu dia macam fall apart. Macam kau punya kehidupan je dah. Contoh dia macam ni, apa boleh katuk-katuk dah, dia mancok lah. Dan untuk keting ni, apa tengok sendiri lah. Sebab tu lah aku kena basak dua kali bagi dia betul-betul lembut. Sebab ni apa tengok saja, belum makan lagi. Untuk daging nombor 2 ni, of course potong juga walaupun dah lembut. Memang tak ada protein yang akan selamat dalam kita punya resipi ni. Dan part last, maybe aku kena ajak apa juga cara nak buat bihun kuning dia. Actually, dia just pakai serbuk kunyit je. Memang tak ada resipi rahsia lain, memang serbuk kunyit dengan ayam saja. Garam pun tak letak sebab ni bihun bukan rasa Johor. Untuk bihun ni, masak ikut kekerasan yang apa nak. Kalau macam aku suka dia keras sikit, dia al dente. Kalau apa suka lembut, masak sampai masak. Tapi masalah kalau dia lembut ni, dia akan putui. So, tak apa best lah makan bihun putui-putui kan. So, aku rekomen untuk hampa makan bihun ni, al dente. Dia tak terlalu lembut, tak terlalu keras. Dia sedang-sedang lah duduk tengah-tengah. Lepas tu satu lagi, mungkin tak ada siapa beritahu hampa, tapi bihun ni dia akan continue masak bila hampa dah angkat. So, untuk mengelakkan dia overcook, hampa kena basuh bihun tu bawah yang sejuk. Kena bagi bihun tu jadi sejuk samalah. Lepas tu dia akan luntongkan sikit warna kuning tu. So, tak ada nampak macam fluorescent sangat warna dia. Kok-kok lah hampa nak makan bihun glow in the dark. Hai, lama dah aku cakap ni, dapat ayak dah pula. Tapi tak apa, kita assemble dulu. First, kita letak bihun yang kita dah penat-penat basuh tadi. Lepas tu, kita letak daging dan wakting. Kalau ada tulang bias-bias macam gearbox ke, ekor ke, letak sekali. Lepas tu, kita akan siram dia dengan sup yang kita dah buat. Taburkan sedikit lobak masin. Taburkan sedikit cabai. Taburkan sedikit daun sup. Hari ni, kita tak buat from scratch. Tapi, apa boleh taburkan sedikit bawang goreng. Nak bagi dia extra crunchy dan kita boleh letak kita punya sambal. So macam tu lah cara nak buat bihun sup utara yang legit dan ush sur. Save lah video ni, kok-kok lah apa nak try buat untuk open house saya nanti. Untuk close house pun boleh sebab kita dah ada pilihan kan sekarang. Alamak sekarang alah ni. Anyway, apa boleh komen apa yang aku perlu buat improvement untuk video ni ataupun untuk resipi ni pun tak apa. Komen je. Nanti aku baca dan hadam lah apa yang patut. Janji boleh memberi manfaat pada orang. Oh ya, astagfirullah. Lupa. Weh, limau tak ubah. Kenal apa limau sikit. Utara kan. Itulah, makan semut minyak sangat kan dah nyanyuk.